Fahmi Fadzil beri bayangan keperluan lesen 10 jenis permainan online. Hamzah didakwa jadi sasaran pembersihan bersatu. Bersatu macam desak pecat Wan Faisal. Isu latihan APMM di Masjid Rusila tamat harmoni. Tun M dakwa Malaysia tunduk kepada AS dan Menteri Didakwa Ugut Wartawan Media Kecam Tindakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News Edisi Pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Fahmi Fazil memberi bayangan keperluan melesenkan sekurang-kurangnya 10 jenis permainan dalam talian termasuk Roblox, susulan insiden kanak-kanak lelaki 6 tahun yang parah dikelar dan ditikam abang sendiri akibat pengaruh permainan itu. Menteri Komunikasi berkata pihaknya bersama Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM sedang meneliti mekanisme terbaik dan terpantas mengawal selia permainan video terbabit yang mengundang kebimbangan keselamatan pengguna khususnya kanak-kanak. Beliau berkata, kementeriannya juga telah mengadakan pertemuan dengan wakil permainan video dalam talian Roblox susulan insiden seorang kanak-kanak lelaki berusia 6 tahun yang parah dikelar di Kampung Farid Nipah Laut, Batu Pahat. Fahmi berkata SKMM juga akan memanggil penyedia aplikasi OMI dalam masa terdekat bagi memberi penjelasan susulan laporan kes melibatkan seorang kanak-kanak perempuan berusia 12 tahun yang diperlakukan secara tidak senonoh oleh seorang lelaki dewasa selepas perkenalan menerusi aplikasi berkenaan. Menurutnya, cabaran utama ketika ini bukan hanya untuk menghalang kanak-kanak bawah umur 16 tahun daripada membuka akaun media sosial, tetapi juga memastikan sistem verifikasi umur dan pengesahan identiti dilaksanakan secara berkesan. Katanya, setiap platform seperti Facebook dan TikTok mempunyai mekanisme tersendiri, namun ia masih belum cukup meyakinkan. Timbalan Presiden Bersatu Hamzah Zainuddin didakwa menjadi sasaran sebenar di sebalik tindakan pembersihan parti terhadap beberapa pemimpin kanan dan ahli akar umbi dan dakwaan itu dibuat oleh ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal yang kini digantung keahliannya daripada parti. Wan Faisal menyatakan bahawa tindakan menggantung dan memecat beberapa tokoh utama parti termasuk ahli parlimen Tasik Gelugor Wan Saiful Wan Chan serta empat ketua bahagian adalah bukti kepada usaha terselindung yang berlaku dalam Bersatu. Menurutnya, Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin sepatutnya dapat mengelak keadaan tersebut namun dilihat membiarkan perkara itu berlaku. Dalam sidang media di Parlimen Wan Faisal menjelaskan bahawa semasa siasatan dijalankan oleh lembaga disiplin Bersatu banyak soalan yang diajukan sebenarnya berfokus kepada Hamzah yang juga ketua pembangkang. Beliau mendakwa perkara itu membuktikan pembersihan dalaman parti berpusat kepada usaha menghakis pengaruh Hamzah. Wan Faisal turut memaklumkan bahawa sekurang-kurangnya tiga lagi pemimpin bersatu di peringkat negeri telah dipanggil oleh lembaga disiplin dan berisiko digantung atau dipecat dalam masa terdekat. Sementara itu, Bersatu Macang menggesa lembaga disiplin parti mengambil tindakan lebih tegas terhadap Wan Faisal termasuk memecat keahliannya daripada parti. Cadangan itu dikemukakan susulan tindakan berterusan Wan Faisal mengeluarkan kenyataan yang dianggap menyerang presidennya Muhyiddin Yassin walaupun sedang digantung keahlian. Ketua Bahagian Bersatu Macang, Kamarudin Abdul Kadir menjelaskan kenyataan terbuka Wan Faisal kebelakangan ini boleh menjejaskan keharmonian serta imej parti di mata ahli dan rakyat. Bahagian itu turut berpandangan bahawa siasatan lanjut wajar dilakukan terhadap kenyataan Wan Faisal ketika muncul dalam sebuah podcast bersama Zaid Ibrahim baru-baru ini. Dalam rancangan itu, beliau dilihat terus mengkritik Presiden Parti dan mengulang dakwaan berhubung isu pemilihan bersatu. Kamarudin menyifatkan tuduhan Wan Faisal bahawa proses pemilihan parti sebagai amat kotor dan jijik merupakan dakwaan berat yang tidak sepatutnya datang daripada seorang pemimpin yang pernah mendapat kepercayaan besar daripada Presiden sendiri. Beliau terus menegaskan bahawa semua pemimpin dan ahli bersatu perlu menjaga adab serta disiplin dalam berpolitik khususnya dalam menyuarakan pandangan terhadap parti. Dalam masa sama, Bersatu Bahagian Macang menzahirkan sokongan penuh terhadap kepimpinan Muhyiddin serta barisan kepimpinan tertinggi parti yang sah. Polemik berhubung latihan agensi penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM di Masjid Rusila Marang akhirnya menemui titik noktah selepas wakil kerajaan dan pembangkang sepakat menamatkan perbalahan tersebut. Kesepakatan dicapai di Dewan Rakyat selepas penjelasan terperinci diberikan oleh Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail. Penjelasan itu disusuli dengan persetujuan Ketua WIP Pembangkang Takyuddin Hassan yang mewakili Perikatan Nasional PN untuk menganggap isu berkenaan sebagai selesai. Sebelum persefahaman dicapai, Saifuddin menegaskan bahawa aktiviti APMM di Masjid Rusilah bukan serbuan atau serangan seperti yang didakwa. Beliau menjelaskan bahawa ia hanyalah latihan rasmi yang dijalankan secara tertutup dan melibatkan kawasan berhampiran masjid berkenaan. Menurutnya, pihak polis telah menemui kaki tangan kepada Presiden PAS Abdul Hadi Awang untuk memberi penerangan lanjut mengenai kejadian itu. Saifuddin menjelaskan, meskipun polis dimaklumkan lebih awal mengenai latihan berkenaan Butiran operasi tidak boleh didedahkan secara terbuka bagi menjaga kerahsiaan objektif latihan. Bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad meluahkan kebimbangan bahawa Malaysia kini seolah-olah telah mengorbankan kemerdekaan negara demi memenuhi kehendak Amerika Syarikat AS dalam urusan perdagangan dua halal. Beliau berpandangan hubungan antara kedua-dua negara kini tidak lagi bersifat seimbang seperti dahulu. Menurutnya, keadaan semasa memperlihatkan Malaysia seakan akan tunduk kepada tekanan dan syarat yang ditetapkan oleh kuasa besar itu dalam hampir setiap rundingan ekonomi. Hal ini katanya memberi gambaran bahawa dasar perdagangan negara semakin dikawal oleh pihak luar. Tun M turut menyatakan rasa kecewa terhadap sikap segelintir pemimpin masa kini yang menurutnya sanggup menggadaikan prinsip kemerdekaan hanya untuk mendapatkan keuntungan sementara dan pengiktirafan antarabangsa. Beliau melihat keadaan ini sebagai tanda kemerosotan semangat patriotik dalam kepimpinan negara. Beliau menyeru agar pemimpin masa kini menilai semula hala tuju dasar ekonomi negara agar tidak bergantung kepada kehendak kuasa luar. Kumpulan media dan pengamal kewartawanan mengecam tindakan seorang menteri yang didakwa mengugut seorang wartawan selepas dia menyoal mengenai penggunaan bahasa Inggeris dalam tema pelancongan negara semasa satu acara rasmi. Pia Usaha Agong Kesatuan Kebangsaan Wartawan Malaysia NUJM, Teh Atira Muhammad Yusof menegaskan, bahawa tindakan menteri itu tidak wajar dan boleh dianggap sebagai usaha menakut-nakutkan wartawan. Dia menjelaskan bahawa seorang menteri sepatutnya menghormati peranan wartawan sebagai penyampai maklumat serta suara rakyat. Katanya, tekanan terhadap wartawan hanya kerana soalan yang dianggap sukar dijawab merupakan tindakan yang bertentangan dengan nilai profesionalisme dan keterbukaan dalam pentadbiran. Eh Adira turut menambah bahawa tindakan menteri yang menyatakan hasrat untuk menghubungi ketua pengarang media terbabit memberi mesej salah dan berbahaya. Walaupun tiada nama disebut secara rasmi, kenyataan itu dipercayai merujuk kepada Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Ngakomeng, dan insiden tersebut dilaporkan berlaku ketika acara pra-pelancaran projek I Like You yang diadakan sempena kempen Tahun Melawat Malaysia 2026. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nasdaq News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nasdaq Malaysia dan subscribe YouTube Nasdaq TV. Nasdaq Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.